Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Michael. Dan saya, Muhammad Rafiq. Dalam buletin KPS 3023 edisi pendidikan. Hari ini, kami tampilkan satu laporan khas hasil kajian lapangan pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris yang menyentuh satu isu hangat dalam dunia pendidikan. Iaitu, mengapakah aktiviti kokurikulum kurang mendapat sambutan dalam kalangan pelajar? Laporan ini mengupas punca sebenar persepsi persepsi pelajar serta analisis dan sudut sosiologi pendidikan. Bersama wartawan kami, Nur Ainishah, ada laporannya. SMK Kir Johari Tanjung Malim yang diinspirasikan oleh tokoh pendidik dan menteri pendidikan terkemuka, Alayarham Tan Sri Kir Johari. SMK Kir Johari telah ditubuhkan pada tahun 1976. Dengan visi, cemerlang, jiwa dan minda, serta misi menyediakan pendidikan bertaraf universal untuk melahirkan warga asrama yang berdaya fikir kritis serta cekap teknologi maklumat beramal dan berakhlak mulia untuk kebahagiaan dunia dan akhirat Terima kasih studio. Saya kini berada di SMK Kir Johari yang terletak di Tanjung Maling Perak, di mana lokasi kami telah dijalankan. Kami telah menemui guru-guru, pelajar dan juga telah membuat pemerhatian sendiri bagi meneliti apa sebenarnya yang berlaku bagi aktiviti kurikulum korik di sekolah ini. Okey, kajian kami telah menggunakan pelbagai pendekatan termasuklah menemu bual dua orang guru dan dua orang pelajar dan juga telah membuat kaji selidik ke atas 30 orang pelajar. Kami juga telah membuat pemerhatian bagi aktiviti kokurikulum ke seperti kelab dan persatuan pada hari Rabu. Kami dapati kehadiran pelajar agak memberangsangkan dan namun begitu guru-guru telah mengakui bahawa terdapat pelbagai cabaran yang dihadapi bagi memastikan penglibatan pelajar dalam aktiviti kokurikulum. Seterusnya saya akan menemubual seorang guru, seorang guru di SMK Kirjohari. Johari. Okey, cikgu sebelum kita meneruskan sesi tembual kita, sila terang, ceritakan sedikit latar belakang cikgu. Baik, terima kasih. Uh, nama saya uh, Akmal. Saya telah mengajar selama 25 tahun di sini. Dan saya telah dilantik sebagai guru-guru kanan kokurikulum. Okey, soalan saya yang pertama. Pada pandangan cikgu, sejauh manakah tahap penglibatan pelajar di sekolah ini? Pada pandangan saya, tahap penglibatan pelajar di sekolah ini masih tidak memuaskan. Ramai pelajar yang tidak melibatkan diri mereka dalam aktiviti kokurikulum. Mereka tidak memandang serius terhadap aktiviti kokurikulum yang diadakan di sekolah ini. Okey, soalan saya yang seterusnya ialah apakah sebab utama pelajar ini dia kurang berminat untuk menyertai aktiviti kokurikulum di sekolah ini? Antara salah satu sebabnya memang kurang berminat. Pelajar tu memang tidak suka terhadap uh, aktiviti seperti kokurikulum. Jadi mereka cuba untuk menjauhkan diri mereka dalam, melib ni, dalam melibatkan diri mereka dalam aktiviti kokurikulum. Yang kedua dari segi uh, nih uh, apa akademik. Ada setengah pelajar ni dia lebih memfokuskan diri mereka kepada tahap akademik sehingga ada di orang melupakan kokurikulum uh, di sekolah ini. Yang ketiga bagi saya Uh, berkaitan dengan kekangan masa. Dari segi keluarga contohnya ibu bapa mereka tidak mampu untuk mengambil mereka ke sekolah pada pukul pada waktu petang pukul 5 macam tu dan menyebabkan mereka terpaksa pulang awal. Uh, ini soalan tambahan. Huh? Okey, uh, kenapa pelajar tu dia kurang berminat dengan aktiviti? Adakah aktiviti tu adakah sekolah menawarkan aktiviti kokurikulum yang sedikit ataupun memang semua aktiviti tu pelajar tu tidak minat dengan aktiviti yang telah ditawarkan. Sebenarnya sekolah kami ini menawarkan aktiviti sama je dengan sekolah-sekolah lain. Banyak aktiviti yang kami tawarkan. Tapi memang disebabkan kekurangan minat pelajar itu sendiri. Diorang memang tak akan join. Diorang memang meletakkan diri mereka ni sebagai kokrik ni tak penting bagi diorang. Okey, terima kasih Cikgu atas jawapan yang diberikan. Ya, okay, setelah mengambil tahu pendapat guru penolongkan kurikulum, Kita beralih pula kepada guru PJ bagi mengetahui pendapat pendapat beliau tentang penglibatan ke kurikulum di sekolah ini. Seterusnya kita akan nujuh seorang guru Pendidikan Jasmani. Okey, nampaknya cikgu kita busy ya. Okey cikgu. Hmm. Oh. Uh, boleh? Saya boleh tunggu bual dulu? Oh tunggu-tunggu uh, boleh boleh Cikgu panas kat cik oh, sini, sini. Apa -apa. Apakah cadangan yang cikgu rasa lah untuk meningkatkan Penglibatan pelajar ni dalam Aktiviti kurikulum di sekolah ni? Hmm, kalau cadangan katanya saya Berdasarkan ke pemerhatian saya lah dia Kita murid ni kita kena Menarik minat dia ni dengan Mengadakan aktiviti luar Maksudnya kita bawa murid pergi um, Panjat gunung ke ha? Ha, dia murid dia suka benda-benda gitu. Oh, gunung mana tu cikgu? Ha. kalau kalau terdekat ni dekat uh, sekolah ni dekat uh, Lata Perangin lah. Oh, ha. Lata Perangin. Ay, dia cik ha cik. gitulah murid ni. Dia suka aktiviti luar, aktiviti yang banyak gerak. Dia, dia, tak suka ceramah. Itu hmm, macam betul, kalau betul, betul, betul. kalau macam kat sekolah kita panggil orang luar mari dalam. Hmm. orang luar tu maksudnya panggil depam ke bagi aktiviti ke. Apa kan? Ha hmm. ah, betul. Ha oh, okey cikgu. Terima kasih cikgu. Okay Boleh sambung buat kerja cikgu. Okey, terima kasih. kasih. Okey, itu saja. Saya akan serahkan kepada rakan sekerja saya iaitu wartawan Adina di Bagaimana Membual Pelajar. Terima kasih wartawan Nisha. Baiklah, berdasarkan soal selidik kami, berikut ialah tiga punca utama kenapa pelajar kurang menyertai kurikulum Yang pertama, tekanan ekonomi yang sangat tinggi. Dan yang kedua, kurangnya sokongan dari dari ibu bapa dan guru. Dan yang ketiga, budaya sekolah yang kurang menekankan nilai kokurikulum. Baiklah, dari sudut sosiologi pendidikan, ini boleh dikaitkan dengan fungsi manifest dan laten sekolah seperti yang dimincangkan oleh Robert Merton. Jelaslah struktur sosial dan budaya organisasi di sekolah banyak mempengaruhi penyertaan kurikulum. Jadi, um, bersama saya Pelajar Nur Amira dari SMK Kejari. Baik, terima kasih kerana sudi bersama kami hari ini. Jadi, uh, soalan pertama, adakah anda menyertai aktiviti kokurikulum di sekolah? Ya, yeah, saya menyertai aktiviti kokurikulum di sekolah. Uh, saya telah menyertai uh, olahraga dalam acara larian jarak jauh. Uh, saya pernah mewakili daerah uh, daripada sekolah. Wah, banyak ya. Apa sampai awak? Pernah tak rasa tertekan dengan jadual atau kokurikulum? Ah pernah sebab sekarang saya merupakan pelajar tingkatan 5. Uh, sekarang saya ada banyak kelas tambahan untuk persediaan SPM. So saya agak susahlah untuk seimbangkan antara akademik dengan kokurikulum. Uh, faham. Macam mana pula reaksi ibu bapa awak terhadap pelibatan awak di Koko ini uh, Ayah saya uh, sokong apa yang saya buat Termasuk dalam Koko Tapi ibu saya lebih fokus untuk ke arah akademik So dia suruh saya uh, lebih fokus ke arah pelajaran Menarik Kalau uh, awak diberi peluang Apakah perubahan yang, yang awak ingin lihat dalam uh, Koko ini? Um, dalam kelab saya Saya uh, inginkan Saya akan tanya dekat orang uh, klub saya apa aktiviti yang mereka minat. Uh, so dengan itu mereka akan lebih uh, minat dan mereka akan seronok untuk melakukan aktiviti tersebut. Oh okey. Terima okay, kasih. Seterusnya berikut adalah tiga sebab utama kenapa pelajar menyertai aktiviti kurikulum ini. Baiklah seterusnya uh, bersama saya pelajar kedua pelajar Asma'ul Husna dari SMKK Johari Baiklah, apa khabar? Uh, khabar baik Okay uh, Soalan saya uh, Boleh saya tahu uh, adakah awak menyertai aktiviti Kau kerja dalam di sekolah? Ya, yeah, saya menyertai aktiviti kau kerja dalam di sekolah Iaitu uh, DK Barat Saya mewakili DK Barat per Peringkat Negeri okay. Baiklah, apakah yang membuat awak ingin menyertai aktiviti kokurikulum ini. Saya berminat untuk menyertai aktiviti kokurikulum ini disebabkan memang saya minat dan ibu bapa saya juga memberi dorongan kepada saya untuk menyertai aktiviti kokurikulum yang dijalankan di sekolah. Jadi saya rasa dengan aktiviti di KBAT ni dapat saya bergaul dengan lebih ramai kawan lagi. Baiklah, jadi pada pendapat awak Adakah aktiviti kurikulum ini memberi banyak manfaat. Bagi saya aktiviti Diki Barat ni sudah pasti memberi banyak manfaat kepada diri saya dan kepada sekolah juga kerana dapat mengharumkan nama sekolah. Di samping saya dapat mencukil bakat saya sendiri, saya dapat menonjolkan bakat terpendam saya dengan menyertai pertandingan Diki Barat. Okey, baiklah. Jadi, um, adakah awak mm, bercadang untuk menarik lebih ramai lagi pelajar untuk mentai aktiviti kurikulum ni? Apa cadangan awak? Cadangan saya, uh, pihak sekolah perlu mengadakan bengkel latihan untuk dikibarat dan bagi saya, bagi peserta yang menyertai apa-apa aktiviti kurikulum di sekolah pun, pihak sekolah harus memberikan penghargaan hmm. kepada mereka supaya mereka lebih bersemangat untuk menyertai aktiviti-aktiviti kokurikulum -aktiviti yang akan diadakan pada masa akan datang. Okey, baiklah. Terima kasih Asma Husna. Uh, itu sahaja daripada uh, saya dan teruskan kepada uh, Miss Nisha, Encik eh, Nisha. Berdasarkan soal selidik kami, berikut adalah empat cabaran utama yang pelajar hadapi untuk menyertai aktiviti core curriculum. Jelaslah bahawa isu ini melibatkan lebih dari sekadar keengganan pelajar. Ia berkait rapat dengan tekanan akademik, pengaruh ibu bapa dan sistem sekolah itu sendiri. Sekolah bukan hanya tempat untuk mendapatkan A, tetapi tempat untuk membina jati diri. Nice. Soalannya, sudahkah kita memberi nilai yang setipal kepada pembangunan kokurikulum? Sekian sahaja bulletin KPS 3023. Teruskan menyokong pendidikan seimbang untuk generasi akan datang. Terima kasih dan, se dan oh. sehingga berjumpa lagi. Bagi refleksi, menurut kajian saya, saya mendapati bahawa bagaimanakah budaya, sosial dan serta organisasi sesebuah sekolah memainkan peranan penting bagi memupuk semangat dan minat pelajar menyertai aktiviti kokurikulum di sekolah. Bagi refleksi saya melalui kajian ini, saya menyedari bahawa pentingnya kokurikulum dengan akademik untuk membentuk pelajar yang holistik. Sebagai bakal pendidik, saya perlulah berfikiran lebih kreatif untuk menyediakan aktiviti kokurikulum kepada pelajar untuk menyertainya tanpa tanpa rasa terpaksa. Penglibatan pelajar masih bersifat tidak menyeluruh, namun ia penting dalam membentuk sahsiah, kepimpinan dan kemahiran pelajar. Uh, perlibatan pelajar dalam kurikulum menunjukkan potensi yang baik, namun perlu diperkasa dengan sokongan berterusan daripada pihak sekolah dan ibu bapa. Okay, bagi refleksi, sebagai bakal penduduk, saya menyedari bahawa kurikulum dan akademik perlu diseimbangkan oleh seorang pelajar. Kurikulum bukan sahaja tambahan, kurikulum juga merupakan sebahagian daripada pendidikan bagi melahirkan pelajar yang cemerlang daripada semua aspek. Bagi pendapat saya, walaupun terdapat ramai pelajar yang menyertai aktiviti kurikulum, masih ramai pelajar yang kurang aktif dalam pelbagai kurikulum disebabkan kurang kesedaran terhadap diri mereka dan mereka kurang tahu apa itu manfaat terhadap kurikulum untuk dalam diri mereka.